Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Jadinya hari ini kami akan membentangkan tentang rumusan pelaksanaan penganjuran tugasan dua yang bertajuk satu hari satu saranan yang dilaksanakan pada tempoh hari untuk subjek uh, GPIN 1022 pendidikan Islam. Sebelum itu izinkan kami menjelaskan perkenalkan uh, ahli kumpulan kami. Nama saya Nur Nadia binti Haizi. Nama saya Nur Alia Nabilah binti Ahmad Tamizi. Nama saya Nur Damia Hanis binti Ismail. Okey, baiklah. Uh, saya akan teruskan pembentangan dengan uh, part saya dahulu iaitu uh, yang bertajuk larangan diskriminasi dan penindasan. Untuk sorotan daripada video saya yang uh, tugasan dua tu, seperti yang dapat kita lihat di media sosial dan juga di sekeliling kita, terdapat pelbagai isu uh, berkaitan diskriminasi dan penindasan terhadap pihak yang tidak bersalah. Oleh itu, program ini dijalankan sebagai salah satu inisiatif untuk menyebarkan kesedaran tentang larangan diskriminasi dan penindasan dalam kalangan masyarakat kita. Selain itu, proses rakaman video tersebut dilaksanakan dilaksanakan secara individu di kawasan kampus kita serta kedian, kediaman pelajar dengan bantuan dan sokongan rakan sekelas yang sentiasa memberikan kerjasama yang baik. Eh uh, seterusnya uh, adalah refleksi sepanjang menyiapkan menyiapkan video tersebut. Saya belajar bahawa Um, menghasilkan sesuatu yang mampu memberi kesedaran kepada masyarakat ini bukanlah semudah yang kita sangka. Uh, Hal ini kerana proses merancang, merakam dan menyunting video tersebut mengajar saya tentang erti kesabaran, pengurusan masa yang baik serta kepentingan kre kreativiti pembuat video dalam menyampaikan mesej yang bermakna. Tugasan ini turut membuka mata saya bahawa diskriminasi dan penindasan bukan sekadar isu besar yang berlaku di luar sana tetapi juga boleh wujud dalam kehidupan harian kita kadang-kadang tanpa kita sedari pun perkara itu sedang berlaku um, melalui tugasan ini saya mula faham bahawa perubahan besar dalam masyarakat kita sebenarnya bermula dengan langkah yang kecil yang kecil seperti menghormati dan memahami perasaan orang lain dan nilai-nilai tersebut amat selari dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa menunjukkan kasih sayang, berlaku adil dan menghormati setiap individu tanpa mengira latar belakang. Teladan baginda juga mengingatkan saya bahawa amalan hormat, empati dan kesamarataan bukan sahaja uh, membina keharmonian masyarakat, malah mencerminkan kepribadian seorang muslim yang sejati. Seterusnya kita pergi pada um, kekuatan video tersebut. Yang pertama adalah ianya jelas dan mudah difahami. A uh, mesej larangan diskriminasi dan penindasan yang disampaikan uh, dalam video saya itu uh, disampaikan dengan cara cara yang ringkas selama 15 minit sahaja dan padat dengan huraian kepada setiap isi serta dalil al-Quran dan hadis yang berkaitan. Uh, kekuatan yang kedua adalah kandungan uh, video tersebut relevan dengan situasi semasa. Um, Hal ini kerana uh, macam yang kita tahu isu diskriminasi dan penindasan ni masih berlaku dalam masyarakat hari ini. Jadinya topik ini sangat dekat dengan realiti dan mudah memberi kesedaran kepada penonton untuk tidak menindas mana mana pihak. Dan kekuatan yang ketiga adalah penggunaan visual dan sentimen yang menarik. Um, dalam video tersebut saya ada selitkan uh, di permulaan um, dengan menggunakan suntingan berita yang telah berlaku di negara kita juga negara luar teks dan pelakat animasi serta audio yang rancak dapat membantu menarik perhatian penonton dan menjadikan penyampaian mesej lebih berkesan. Namun begitu, uh, terdapat juga kelemahan yang saya dapati daripada video-video tersebut. Yang pertama adalah kualiti audio yang kurang jelas. Um, suara penyampai iaitu saya dalam video tersebut bertindih dengan bunyi latar iaitu bunyi pembinaan bangunan yang sedang dijalankan menyebabkan terdapat sesetengah uh, mesej dalam video tu kurang jelas didengar. Uh, kedua, penca pencahayaan yang tidak sekata. Video tersebut dirakam kebanyakannya dirakam pada waktu petang jadinya ada bahagian video yang sedikit gelap uh, ataupun sedi terlalu terang menjadikan keseluruhan uh, visual video tidak sekata. Yang ketiga adalah kurang penggunaan elemen sokongan. Um, ya, elemen sokongan yang kurang itu adalah kurang elemen tambahan seperti sari kata, muzik latar atau gambar sokongan yang boleh Uh, menguatkan penyampaian mesej agar tidak membosankan uh, cadangan untuk mengukuhkan akhlak masyarakat yang berkaitan dengan tajuk saya, yang pertama uh, peranan ibu bapa dan sekolah Sikap saling menghormati dan empati ni perlu dipupuk sejak kecil iaitu melalui pendidikan di rumah dan di sekolah. Contohnya, ibu bapa perlulah menunjukkan contoh uh, sikap yang adil, menghormati orang lain tanpa mengira latar belakang mereka dan tidak menggunakan kata-kata yang berbau hinaan di hadapan anak-anak kerana mereka akan mengikut apa sahaja yang dilakukan melalui pemerhatian mereka. Dan sekolah pula perlu memastikan semua murid diberi layanan dengan adil dan diberi peluang yang sama. Yang kedua, peranan masyarakat. Masyarakat perlu lebih peka terhadap persekitaran sekeliling dan berani menegur dengan cara yang berhemah apabila berlaku diskriminasi atau penindasan. Kerana sikap tidak ambil peduli boleh menyebabkan ketidakadilan ini terus berleluasa tanpa sebarang tindakan. Um, teguran yang disampaikan dengan uh, sopan dan bijak bukan sahaja dapat membuka mata pihak yang melakukan kesalahan tetapi juga dapat menjadi contoh kepada masyarakat lain untuk sama-sama membanteras diskriminasi dan penindasan. Uh, peranan media sosial pula menjadi sebagai platform untuk menyebarkan mesej positif dan memberi kesedaran kepada masyarakat tentang pentingnya menghormati antara satu sama lain. Contohnya seperti membuat naik video interaktif yang kurang daripada satu ataupun dua minit yang menunjukkan keburukan penindasan kepada mangsa. Jadinya melalui cara ini nilai empati dan keadilan ini dapat disemai secara meluas sekaligus dapat membantu untuk membentuk masyarakat yang lebih prihatin dan berakhlak. Akhir sekali adalah rumusan. Secara keseluruhannya, video tersebut menekankan kepentingan mengelak diskriminasi dan penindasan dalam kehidupan sehari kita. Nilai yang disampaikan uh, dalam video tersebut sejajar dengan ajaran dan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah Al yang menuntut umat Islam untuk berlaku adil berakhlak mulia serta menghormati sesama manusia tanpa mengira latar belakang. Melalui mesej ini diharapkan agar masyarakat dapat mencontohi akhlak Rasulullah SAW dalam membina kehidupan yang harmoni dan juga berkasih sayang. Jadinya itu sahaja daripada saya. Pembentangan akan diteruskan uh, oleh Nur Alia Nabilah. Okey, saya akan uh, apa ni membuat rumusan uh, mengenai tajuk saya iaitu perpaduan kaum asas kekuatan negara. Yang pertama sorotan. Program ini berbentuk ceramah ilmiah yang membincangkan ajaran al-Quran dan as-sunnah Al dapat membentuk perpaduan kaum dalam masyarakat. Dalam video saya, saya menjelaskan dalil al-Quran dan hadis mengenai kasih sayang, tolong-menolong dan kebebasan beragama di Malaysia. Program ini dijalankan secara individu dalam bentuk video pendek yang bertujuan untuk memberi kesedaran kepada masyarakat tentang kepentingan mengamalkan nilai-nilai Islam dalam kehidupan seharian bagi melahirkan masyarakat yang hidup sejahtera. Uh, refleksi pula, melalui program ini saya memperoleh pengalaman berharga mengenai kesabaran, pengurusan masa yang baik dan kreativiti dalam menyampaikan mesej bermakna kepada penonton. Program ini turut menyedarkan saya tentang kepentingan memupuk perpaduan kaum sebagai asas keharmonian masyarakat berbilang bangsa di Malaysia. Selain itu, saya juga mempelajari bahawa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan cerminan daripada al-Quran seperti yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anhu. Akhlak baginda ialah Al-Quran. Hal ini menunjukkan bahawa apabila kita membicarakan tentang perpaduan dan akhlak, sebenarnya kita sedang membincangkan tentang cara hidup Rasulullah Sallallahu okay. Alaihi Wasallam. Baginda menjadi teladan terbaik dalam membina hubungan sesama manusia melalui sikap sabar, lemah lembut, saling menghormati, serta menjauhi sifat marah dan kebencian. Seterusnya kita akan pergi ke keku kekuatan kekuatan video saya. Penyampaian mesej, dakwah dengan pendek dan padat. Tempoh video yang hanya sekitar 30 minit menjadikannya padat, ringkas dan mudah ditonton hingga ke akhir. Penyampaian mesej yang jelas dan tersusun turut memudahkan penonton memahami dan menghayati ilmu yang ingin disampaikan. Yang kedua, video saya ini menonjolkan contoh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam video saya membuktikan akhlak Nabi Muhammad SAW sebagai teladan utama secara tidak langsung dapat membantu penonton mempraktikkan nilai sabar, jujur, pemaaf dan kasih sayang dalam kehidupan seharian. Yang terakhir, menggunakan media sosial sebagai dakwah. Penggunaan video menunjukkan cara dakwah yang kreatif dan relevan dengan zaman kini. Hal ini dapat membuktikan bahawa mesej Al-Quran dan As-Sunnah boleh disebarkan dengan teknologi semasa. Ah uh, yang seterusnya kelemahan saya pula. Kelemahan video saya iaitu tiada interaksi antara dua hala. Video saya ni berbentuk ceramah tanpa ada sesi soal jawab secara langsung menyebabkan penonton tiada ruang untuk bertanya dan mendalami isi penyampaian. Yang kedua, promosi video saya ni belum meluas. Video saya di YouTube masih mempunyai jumlah penonton yang rendah. Oleh itu, saya perlu memuat naik kandungan ke platform yang lebih popular seperti TikTok bagi menarik minat lebih ramai penonton terutamanya golongan muda. Kita akan pergi ke seterusnya cadangan untuk mengukuhkan akhlak masyarakat. Untuk mengukuhkan akhlak masyarakat masa kini melalui ajaran Al-Quran dan As-Sunnah serta teladan Rasulullah SAW, saya mencadangkan beberapa perkara. Yang pertama, penubuhan kelab pendidikan Islam. Kelab ini boleh diwujudkan di sekolah dan kampus sebagai platform pengisian rohani. Setiap minggu, ahli boleh berkongsi satu kisah akhlak terpuji Rasulullah SAW dan membincangkan cara mengamalkannya dalam kehidupan seharian pelajar. Yang kedua, penggalakan aktiviti khidmat masyarakat aktiviti seperti gotong-royong, program sedekah dan ziarah kasih dapat dapat memupuk nilai murni dalam diri. Amalan ini juga mencerminkan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa membantu orang lain tanpa mengira kaum, agama dan bangsa. Yang ketiga, penggunaan media sosial sebagai medium dakwah. Media sosial seperti TikTok dan Instagram boleh digunakan untuk menyebarkan mesej akhlak Islam dengan kreatif. Sebagai contoh, penghasilan video pendek tentang hadis atau kisah akhlak Nabi seperti kisah baginda men menziarahi jiran bukan Islam yang sakit. Kesimpulannya, video ini mengingatkan kita bahawa Al-Quran dan Al-Sunnah merupakan panduan hidup yang sempurna dalam membentuk kehidupan bermasyarakat. Manakala akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh teladan terbaik untuk diikuti. Oleh itu, setiap individu itu hendaklah mengamalkan akhlak baginda dalam kehidupan seharian seperti bersikap jujur, pemaaf dan menghormati orang lain tanpa mengira bangsa, agama atau kaum agar masyarakat yang berakhlak mulia dan bersatu padu dapat dilahirkan. Uh, itu sahaja daripada saya dan seterusnya saya akan serahkan kepada Damia. Beralih kepada saya iaitu topik saya pergaulan bebas dalam kalangan remaja. Uh, yang pertama sorotan Isu pergaulan bebas dalam kalangan remaja kian membimbangkan apabila batas syarak dan nilai malu semakin diketepikan. Sebagai usaha menangani isu ini, program Satu Hari Satu Saranan dilaksanakan dalam bentuk video pendek yang memfokuskan kepada kesedaran tentang adab pergaulan menurut Islam. Objektif utama program ini ialah memperkukuh kefahaman tentang nilai-nilai Islam dalam pergaulan berasaskan Al-Quran dan Al-Sunnah seperti menjaga maruah, menundukkan pandangan dan meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rakaman jalankan secara individu di kawasan kampus dan kediaman pelajar dengan sokongan teknikal daripada rakan sekelas dalam aspek rakaman video dan pelaksanaan sesi temu bual. Seterusnya, refleksi. Sepanjang penghasilan video ini, saya lebih memahami bahawa pergaulan bebas bukan sekadar isu remaja, tetapi petanda kelonggaran dalam memegang prinsip syarak yang sepatutnya menjadi benteng awal. Pengalaman ini juga mengajar saya untuk menyusun hujah dengan lebih teliti agar mesej tentang batas pergaulan tidak disalah tafsir. Dan pada masa yang sama mendorong saya menilai semula sikap terhadap interaksi harian yang selama ini dianggap biasa. Melalui proses ini, saya semakin sedar bahawa apabila Al-Quran dan Al-Sunnah tidak lagi dijadikan panduan, batas pergaulan mula kabur dan nilai agama semakin terpinggir. Saya juga mula memahami bahawa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi kerangka yang jelas untuk menilai semula cara saya bergaul dan menyampaikan mesej tanpa mengabaikan prinsip Islam. Uh, terdapat beberapa, beberapa kekuatan dalam video saya, iaitu yang pertama Pengisian pelbagai menjadikan video lebih dinamik. Video ini disusun dengan pelbagai bentuk pengisian seperti paparan berita, kupasan isu, rakaman ceramah, sesi temu duga, sesi temubual, segmen lakonan dan tips praktikal. Setiap segmen dipilih untuk menyampaikan mesej dari sudut yang berbeza, membantu membantu penonton memahami isu secara menyeluruh dan kekal fokus sepanjang tontonan. Kepelbagaian ini bukan saja mengelak rasa bosan tetapi memperkukuh keberkesanan penyampaian. Yang kedua, menjadikan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai panduan pergaulan. Video ini memberi kesedaran sambil mengajak penonton berfikir semula tentang amalan pergaulan mereka dengan menonjolkan sifat malu sebagai salah satu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang wajar dijadikan panduan dalam menjaga batas dan adab pergaulan. Dan yang ketiga, susunan isi yang teratur membina kefahaman secara berperingkat. Video ini disusun secara berperingkat bermula dengan paparan isu semasa diik diikuti kupasan punca dan kesan serta diakhiri dengan cadangan penyelesaian. Aliran ini membantu penonton memahami isu pergaulan bebas secara menyeluruh daripada relatif semasa kepada peranan individu, ibu bapa dan masyarakat. Susunan yang teratur turut memastikan mesej disampaikan secara logik dan mudah diikuti. Uh, kemudian terdapat kelemahan juga di dalam video saya iaitu nada penyampaian kurang konsisten antara bahagian video. Setiap bahagian membawa mesej yang relevan tetapi terdapat perbezaan ketara dari segi nada penyampaian. Sebahagian disampaikan secara formal manakala yang lain menggunakan pendekatan santai atau dramatik. Perbezaan ini menjejaskan kesatuan mesej dan boleh mengganggu kesinambungan emosi penonton se sepanjang tontonan. Dan yang kedua, kualiti audio kurang jelas dalam sebahagian rakaman. Ada bahagian video yang tidak jelas dari segi suara, terutama pada permulaan ayat. Walaupun masalah ini ditutup dengan sari kata, kekurangan audio boleh menjejaskan kefahaman dan mengganggu kelancaran tontonan. Okay, seterusnya, Cadangan untuk mengukuhkan akhlak masyarakat. Yang pertama, memperkukuh peranan ibu bapa sebagai pendidik akhlak. Ibu bapa berperanan membimbing anak-anak tentang batas pergaulan antara lelaki dan perempuan, adab berkomunikasi serta kepentingan menjaga maruah diri menurut ajaran Islam. Dengan komunikasi yang terbuka dan penerapan nilai Islam dalam kehidupan seharian, Remaja dapat dibentuk untuk lebih berprinsip dan mampu menolak pengaruh pergaulan bebas. Yang kedua, menyebarkan teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui media dan program remaja. Teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menjaga batas pergaulan seperti menundukkan pandangan, bertutur dengan sopan dan menjaga adab ketika berinteraksi boleh dijadikan rujukan dalam kempen kesedaran yang disampaikan melalui media dan program remaja. Pendekatan ini membantu golongan muda memahami prinsip pergaulan dalam Islam dan mengamalkan akhlak yang sesuai dalam kehidupan harian. Dan yang ketiga, mewujudkan budaya saling menasihati secara beradab. Masyarakat perlu dibina atas budaya menegur secara sopan dan berhemah seperti yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teguran yang disampaikan dengan hikmah dan empati lebih mudah diterima tanpa menimbulkan rasa malu atau tersinggung. Budaya ini dapat menggalakkan perubahan tingkah laku secara sukarela dan membantu membantu membendung gejala pergaulan bebas. Dan yang terakhir, rumusan. Secara keseluruhannya, video ini mengetengahkan isu pergaulan bebas sebagai cabaran akhlak yang perlu ditangani dengan panduan Al-Quran dan Al-Sunnah. Akhlak Rasulullah SAW menjadi asas dalam dalam membentuk sikap yang bermaruah dan berprinsip dalam pergaulan harian. Oleh itu, saya berharap mesej ini dapat membuka kesedaran dan mendorong individu untuk lebih memahami batas yang perlu dijaga dalam setiap bentuk pergaulan. Okey, itu saja sekian daripada kami. sekian, terima kasih.